Fatimah. Ketupat dah berapa siap? 20, Mak. Ayam, berapa ekor? 5 ekor, Mak. Daging? Daging. Hati? Limpa? Apalah nak jadi dengan korang ni? Usu tak nak ikut, duduk rumah. Jaga abang, Mak. Tunggu Usu nak ikut. Eh, Abang. Dalam tu ada buaya. Ada daging lagi kat pasar, Abang Mat? Entahlah, dah habis. Kalau ada pun nasik lah. Ada daging kat sini, Kak? Pasar tergelam, Dik. Lembu cuma seko. Cik, daging ada lagi, Cik? Daging tak ada. Tulang ada. Ini boleh buat sup ni. Ada lagi, Pak Haji? Daging dah habis nak. Orang tempas minggu dulu. Yang ni pun orang punya. Melepaslah sudah. Carilah yang lain. Kambing tak boleh ke? Nanti pasal Mak pening kalau buka kambing. Tak su, bawang ni. Mak balik. Tuan sebut tak kena. Kena mandi lagi. Mak. Daging, hati, lima, paru semua ada, Mak. Boleh jadi. Kan, Tuan. Sabarlah hati.